Kenapa ada soto? Oh, soto. Ya, ya, ya. Ya, ya, kejap, kejap. Dia tengah makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah, hari ini kita bersama Ustaz Aidil Hang ini nak cari ikan lalu-lalu. Target kita ikan selor, ikan lalu-lalu je. Nak tengok main apa lur kat ujung sana. Terima kasih belakang rumah. Jom. Ya, Apollo ikan ikan tak boleh makan. Kita nak terangai ikan kisi atas tu. Jom. Ikan kisi ada tak? Oh, boleh dah kisi. Memang kita niat nak ngai kisi eh. Bismillah. Kasuh, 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 kasuh. Oh. Boleh lah buat goreng. Rasa macam kasur. Alhamdulillah. Ikan kerisi. Harap. Oh, ralang sini. Oh, makan. Oh, jatuh makan lalu. Ada, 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 ada. Ada? Oh, ada. Dah boleh. Oh! Oh! Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Oh, kasur, kasur, kasur. Bismillah. Lah! Lekat. Oh, dua ekor boleh. Oh. Silang. Sekejap. Oh, baik. Oh, ikan kerisi. Lekat, lekat. Ikan pinang dua ekor. Oh, pinang apa? Ah, ikan pinang. Boleh pakai kaki. Oh, pinang apa pinang lagi ya? Ikan kunyit. Oh, terima kasih Ustaz Aidil Hang. Ikan ni? Ikan lemah. Rasanya ikan lemah Ustaz. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Masya Allah, Masya Allah. Tak sia-sia pergi jauh. Okay, ikan selor. Selor mapang. Selor mapang. Allah Allah. Reski orang. Reski. Wow. Masya Allah. Sama dah. Ikan macam ni. Ikan selor. Selor mapang. Ya kok, oh, kasur lah let slow. Boleh komen ikan slow apa? Slow papang sini. Oh, boleh let. Ikan lagi dia ni, dah. Wow. Ikan slow dengan ikan kapu. Allah let slow. Alhamdulillah. Slow ni eh, kita target ni. Masya Allah. Oh. Masya Allah. Ikan kapu pun boleh. Oh. Masya Allah. Wow. Dapat ikan selayang lah. Oh, ikan selayang. Masya Allah. Ikan ikan selo ni makan dua mata kain. Apa tu? Oh, tamak dia. Masya Allah. Kita letak batu timah dua sebab air laju sikit.
Oh, ikan tagek, ikan tagek. Allah, ikan tagek. Ah, tu dia. Allah, Ustaz Zepah dapat. Ya Allah. Ah, baru jumpa ikan kisi kasar. Masya Allah. Besar, ha? Allah, Rabbi. Tunjuk tangan. Hoi, nampak tak? Oh, besar, besar. Masya Allah. Boleh, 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 boleh. Kasar, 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 kasar. Masya Allah, Masya Allah. Oh, landuk lah. Wow, dapat lagi dah. Alhamdulillah. Masya Allah, ikan kisi kasar. Eh, tak masuk apa ya kilo eh. Masya Allah, akhirnya. Kasar, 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 kasar. Masya Allah, Masya Allah. Oh. Bismillah, bismillah. Wow, ikan zemong. Wah, kasar. Kasar. Kek kaki sini wei. Comel ke sini. Boleh kau main ke apa? Oh. Comel. Pasing kau lemong eh, enggan nuang ki. Wow. Allah. Oh, ada sutung, sutung. Sutung mahal ni ikan kita. Apa lo? Kita tarik yang abang. Jap, jap, kejap. Dah ada sawit pun. Oh, sayang. Okey ni. Sotong tengah makan ikan kita. Kita try pakai candak sotong. Jorang memang bawa dua je. Itulah. Bismillah. Kenapa ada sotong? Oh, sotong. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Dia tengah makan. Sekejap, sekejap. Mari, mari, mari. Oh, oh dia nak lagi. Dia nak ikan lagi. Oh, sayang tu. Oh, makan, makan, makan candak. Makan candak. Makan candak. Bismillah. Kejap, kejap. Dia nak ikan lagi. Ikan belambuk buah ni. Umur tarik dekat ni. Tarik dekat ni. Oh, selu, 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 selu. Bahan candak, bahan candak. Eh, payuh tu ni. Oh, bahan, bahan, bahan. Oh, ambil. Oh, boleh, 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 boleh. Oh, eh, jap. Oh, hayang ni. Eh. Oh, lucu, lucu. Oh, hayang tu. Oh, yang buah, sakit lagi. Oh, ni nak apa tak? Janggut dia tadi. Putuh. Oh, tak ada rezeki. Abang tu. Ni ikan yang dimakan tadi. Oh, sayang. Kasar, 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 kasar. Kasar. Masya Allah, Masya Allah. Oh. Kasih kasar, kasih kasar, Masya Allah. Wow, dah hang. Wow, Masya Allah. Alhamdulillah selamat sampai kat darat. Ni hasil kita hari ni. Haa, boleh lah awak goreng. Tak banyak mana tapi ada. Oh, Masya Allah. Haa, mana dah? Bagi help. Boleh lah buat goreng. Insya Allah.